terangkan sistem pemerintahan dan betapa pentingnya kita. Kalau tak dapat, tak tahu, kita boleh tanya penasihat, kita boleh tanya pakar-pakar lain. Jadi mainly nak jelas macam mana nak ada kerjasama antara empat buah negeri ini, dan kita mungkin akan tubuh satu syarikat yang dimiliki 25% tiap-tiap negeri, dan kita akan usaha supaya segala hasil yang kita dapat akan diagih supaya yang negeri yang ketinggalan jauh pun macam Perlis, dia boleh dapat juga hasil daripada empat buah negeri.